So hi guys, welcome back to my channel. Hari ni Ethi akan tanya adik-adik Ethi soalan yang random lah kan. Dan soalan yang senang lah, mudah lah. Sebab kita daripada kecil. Dan ada salah seorang adik-adik Ethi tak dapat ikut waktu vacation ni. Sebab dia ada trial SPM. So dia tinggal kat rumah jaga kucing. Okay, tak apa, apa-apa pun korang stay tune, okay? Annyeong, my name is Faiz Safwan. Kahwin? Sudah berkahwin? Assalamualaikum, nama saya Muhammad Zuhilmi. Nama saya Laili Nordini. And namanya Sabrina. Hai, nama saya Izzati, panggil Iti. Saya Farhana. Okay, nama saya Faizul. Single ke tak? Tak. Azifida Fim Fakudin Aisha Sofia. Okay. Nama saya Haifa Sofia. Nur Ashikin. Ya, adik-beradik. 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 Haifa. Siapa paling cantik? Bagi saya paling cantik Eti. Hasha. Ya, aku ada Dini. Nak cakap diri sendiri tapi paling cantik. Paling cantik atau handsome kan? Bagi Eti, Ajul. Susah lah soalan first. Hasha. Kakak Dini. Okay, fine. Hasha. Kakak Dini. Paling garang, Dini. Siapa paling garang, Dini? Ina. Dini. Siapa paling garang Dini. Dini. Kakak. Kak Dini juga. Kakak Dini. Fazul. Fazul? Saya pula kena. Kakak Eti. Woi. Tunjukkan tangan. Haifa. Siapa kuat nangis? Hadif. Hadif. Hadi. Paling kuat nangis Hasha. Hasha. Yang ni still Eti. Hadif. Fazil. Saya. Abang Hadif. Okay. Paling kemas Hadif. Siapa paling kemas? Siapa paling kemas? Safwan. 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 Siapa paling kemas? Safwan. Ina. Kakak Eti. Kemas. Kakak-kakak pun boleh. Abang Azul boleh. Satu Joshua. Asal kekesan. Kakak Eti. Kakak Eti. Paling boros. Ajun. Siapa paling boros? Eti. What's up lah? Eti. What's up kau? Eti. Boros. Aku tahu kau tapi orang lain. Ajul. Ini Eti koi. Boros tu apa? Maksudnya suka bazir duit. Kakak Eti. Woi. Boros. Boros. Dia bahagia dalam bezul. Kecuali. Paling rajin Faizul. Siapa paling rajin? Angkat tangan. Siapa paling rajin? Dini. Faizul. Faizul. Nana kot. Haifa lah paling rajin. Kakak Dini. Ibu. Tak selai-selai. Kakak-kakak dengan abang je. Kakak-kakak abang je. Abang Faizul dengan Hasha tak rajin. Siapa panggil rajin? Entah. Semua tak rajin lah. Okay. Rajin. Abang. Abang? Abang Adif?
Paling pandai Hasha. Siapa paling pandai? Ina. Ina. Nana. Paling pandai Ina. Ina kot. Kakak Ina. Entah. Abang. Abang Hadif juga. Rajin pagi. Haifa. Siapa rajin bangun pagi? Faizul. Faizul. Eti. Eti? Rajin bangun pagi Faizul. Ina juga. Siapa rajin? Kalau ibu tak boleh. Tak boleh. Siapa yang bangun pagi? Hadi pula Hadi. Hadi pula Hadi. Abang? Tak boleh abang. Faizul. Paling manja? Hadif. Siapa paling manja? Hadif. Siapa anak bongsu lah? Hasha. Haifa lah. Haifa. Boleh hati kau. Haifa. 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 Manja. Of course Haifa. Iti, Hasha, Haifa. Paling manja. Hadid. Siapa paling manja? Abang. Fazul. Manja abang. Hidup tanpa wifi, Faizul. Siapa tak boleh hidup tanpa wifi? Bagi saya, Faizul. Dia dua orang tapi... Hadi Faizul lah. Hadi Faizul. Hasha. Semua tahu. Faizul Hadi Pasha. Last Eti, Dini, Hadi Faizul, Hasha. Hadi. Abang Hadi. Hasha. Abang. Abang juga. Okay. Ini hasil untuk ayah lah kan. Kita tambahlah sikit kan. Okay. Sebut nama ayah. Nama saya Fakhrudin. Okey, ni soalan jujur ya. Ya, yeah, okey. Okey, tanya. Soalan pertama, siapa paling cantik? Eti. Yang kedua, okay. Siapa paling garang? Eti. Ayah. Okey. Yang ketiga, siapa kuat nangis? Eti. Ayah. Mana boleh? Soalan keempat, siapa paling kemas? Eti. Ayah. Yang kelima, siapa paling boros? Eti. Betul kan? Yang kelima, siapa paling rajin? Eti. Ayah teragak-agak tadi. Yang ketujuh, siapa paling pandai? Eti. Ayah, kenapa Eti dalam apa? Soalan yang kelapan, siapa paling rajin bangun pagi? Tak ada. Tak ada weh. Okay. Siapa paling manja? Eti. Siapa tak boleh hidup tanpa wifi? Eti. Bye. Sampai sini saja. Bye.